Untuk mendapatkan kawanan ayam yang sihat yang membesar dengan cepat tanpa sakit, selepas bertahun-tahun penyelidikan kami telah menemui dan meneliti produk Echovet dengan kesan 3-1 yang diperbuat sepenuhnya daripada herba semula jadi. Ciri istimewa Echovet ialah keupayaannya untuk merangsang sistem imun semula jadi haiwan, memberikan haiwan itu mekanisme anti-jangkitan yang aktif. Echovet ialah produk antibiotik semula jadi yang dibangunkan untuk menyokong industri ternakan dalam kawalan dan pencegahan penyakit berjangkit. Produk ini direka untuk membantu meningkatkan daya tahan dan status kesihatan haiwan. Ia membawa kelebihan menyeluruh berbanding antibiotik kimia seperti masa penyembuhan luka yang cepat. Tiada kesan sampingan, kadar penyembuhan sehingga 98% dan Echovet boleh menggantikan vaksin pencegahan penyakit. Produk Echovet dilesenkan oleh Kementerian Kesihatan Veterinar untuk keberkesanan dan disyorkan untuk digunakan. Echovet tidak menyebabkan rintangan dadah kerana strukturnya yang kompleks dan keupayaan untuk menyembuhkan luka dengan cepat.